Okey geng, sabun projek Wira Geran aku ni. Kalau korang tengok dekat belakang Wira ni kan, lampu dia memang dah barai teruk Dekat sini siap dah pecah-pecah dah. Lepas tu ini rapuh teruk Permukaan lampu ni pun memang dah retak 1000 dah. Tapi dua-dua ni jenama Bosch tau. So geng, hari ni aku nak tukar lampu belakang kepada yang baru geng. Tengok sampai habis kalau korang nak tahu lampu apa yang aku pakai. Okey, semasa aku buka boot ni kan, tiba-tiba ada air terjun geng. Korang tengok tu, serius banyak Tengok tu, memang tak habis-habis dia keluar. Air ni berpunca daripada lampu belakang ni lah. Air hujan tu masuk ke dalam lampu dekat celah retakan tu. So guys, jom buka lampu belakang ni. First kali aku nak buka dekat lampu boot belakang ni. Tapi untuk buka tu, kena buka plate garnish ni dulu. Senang saja geng, hanya kena buka klip je. Yang lampu double plate ni tak payah buka pun tak apa. Tapi aku buka sebab nak tukar yang baru. Lepas tu korang tarik je keluar. Mantap. Lepas tu buka soket lampu ni pula. Dan ambil soket saiz 10. Dan buka je nut-nut yang ada dekat situ. Total ada 4 nut kena buka. Siap tu, tanggalkan je macam biasa geng. Mantap. Lepas tu buat dekat lagi sebelah pula. Step yang sama. Dan ini dia geng, lampunya lama geng. Lepas tu kita buka yang dekat body pula. Yang ni kena buka dari dalam tau. Cabutkan soket. Lepas tu buka kapet tu. Dan buka 3 nut saiz 10 dekat situ. Yang benda tempat lampu ni pun boleh tanggalkan tau. Siap tu, tarik je keluar. Senang saja geng. Lepas tu geng, macam biasa, buat benda yang sama dekat lagi sebelah pula. Dan ini dia geng, lampunya lama. Lampu ni memang aku cara nak buang terus lah. Sebab nak jual pun tak sampai hati Memang banyak patah-patah dah. Okey, dekat body ni kasih lap-lap sikit. Lepas tu ini dia geng, lampu belakang yang baru geng. Aku memang minat betul lah Albana ni. Albino ni. Aku nak buat konsep clean tau. Jadi warna putih macam ni, siap ada chrome-chrome sikit macam ni, memang menjadi pilihan aku. So lampu ni kan, dia punya chrome ni kena pasang sendiri tau. Guna skru saja, sangat mudah. Lepas tu geng, jom pasang dekat Wira Geran aku ni. Nak pasang ni senang saja geng. Macam mana korang buka, macam tu lah korang pasang balik. Masukkan je dekat body. Lepas tu ketatkan nut dia. Pasangkan dia punya tempat lampu tu dan soket apa-apa yang ada. Lepas tu tutup balik kapet boot ni. Sangat mudah geng. Dan buat dekat lagi sebelah pula. Yang atas ni pun sama geng. Aku tak payah sembang banyak-banyak lah. Benda sama je. Nenek aku pun boleh buat ni. So geng, siap tu, pasang balik garnish plate ni. Tekan-tekan je sebab dia guna klip. Lepas tu geng, aku nak tukar yang baru lampu double plate ni. Sebab yang asal tadi memang dah kusam. Lepas tu dah patah-patah dah. Nak pasang ni senang saja geng. Pasang soket lampu dia. Lepas tu skru je, settle. Okey, siap tu, the moment of truth. Tutup boot ni dah ini dia geng. Memang handsome teruk jatuh cinta aku. Ni kalau aku dah tukar warna kereta ni, confirm lagi menyelah lampu belakang ni. Alamak, tak sabarnya nak siap kereta ni. Korang kalau nak beli dua-dua lampu ni, boleh pergi dekat channel Telegram aku geng. Okey geng, siap dah pasang lampu baru albino dekat Wira Geran aku ni. Jangan lupa follow aku untuk update seterusnya.